apa berlaku selepas Kak makan? Ada rasa apa-apa tak? Tahu ada? 2-3 hari sakit di sini. Mungkin tak tahu apa buat. Ya, udah sakit. Nah, itulah. Dia rasa macam pedih. Rasa pedih. Lagi? Ada lagi? Belakang ada ke? Belakang ada rasa juga. Selain pada tu, ada lagi tak? Batuknya batuk. Masalah utama Kak. Batuk. 17 tahun batuk. Allahu Akbar. Kemarin masa Ya, keluar. dia main juga lah batuk-batuk tu dia main lah. Macam dulu Kak atau biasa Kak atau ada perubahan? Tak banyak perubahan juga. Sauda tu ada dekat tangan tak? Bila rasa gatainya, Ada tapi tak buat sangat. Kalau sayang. 4 kali tu je lah, buat 4 kali. Oh, buat 4 kali. Tapi dalam bab batuk ni, setiap kali nak batuk. Bila rasa nak batuk je, spray sekali tak apa. Tak apa. Bila rasa nak batuk je, spray. Bila rasa nak batuk je, spray. Tapi belum banyak apa tu. Kadang. Minum tak apa, tak minum tak apa. Macam saya tak minum. Anak saya pun tak minum. Dua benda. Sama ada batuk Kak ni sebab organ-organ ni uzur ataupun sebab kedua takut ada gangguan. Itu je. Tak ada cara lain, tak ada benda lain dah. Batuk sebagai Okey, uzur sama. Uzur sama sebab kena minta kerja rabuk je. Oh, Kak kerja Kapok. Kapok tulis tu lah kan. Kapok tulis dah lama. waktu mengajar. Oh, betul. Bulan ni baru. Ya. Betul, kapok memang bagi kesan. Kapok. Oh, mengajar. Duk tulis tu lah. Kapok papa hitam. Kapok hitam. Betul kan? Memang dia bagi kesan. Jadi, dia ada dua benda lah. Macam saya kata tadi, sama ada organ tadi rosak menyebabkan batuk ataupun ada gangguan. Sebab batuk pun lebih daripada sebulan dia ciri-ciri gangguan juga. Tapi tak apa, tak spray je. Spray dengan harapan dua benda tadi selesai. Gitu. Tapi masa bila saya pakai saudara dulu tu masa dalam aman dah. Kurang lah. Saya berhenti, saya stop. Alah cik, berhenti. Tak boleh buat apa berhenti. Waktu aman tu rasa ada perubahan kan? Kurang lah. Jangan berhenti lah. Bagi berhenti batuk tu, seksa batuk ni. Ada oma saya, bila dia mengandung, dia jadi batuk, dia jadi macam tu sampai tidur nak tandas. Sampai kecil. Jangan main batuk ni. Dengan tidur pun boleh terbangun batuk ni. Jadi biar bagi selesai lah. Kalau boleh korban sat je sebulan 2 bulan je. Kak tu sakit 17 tahun dah. Korban sat je. Bila gatai spray cip. Bila gatai je spray lawan. Selesaikan masalah dengan amalan agama. Sauda ni amalan agama. Harap-harap dengan berkat sunnah tu masalah akan selesai. Kalau tidak duduk macam tu, Allah kesiannya. 17 tahun ni lama. Dia sakit dia keluar, dia kan macam asma kan, keluar lendiak tu. Biar dia keluar habis. Spray. Bila rasa gatal je spray. Rasa gatal. Dia dah betul muntah lah. Biar pi. Biar dia muntah. Kita tak tahu dalam muntah tu ada apa, sebab muntah tu sebab apa. Dua benda tadi. Sama ada sistem untuk problem terjadinya kahak dan sebagainya ataupun ada gangguan dekat situ. Boleh insya-Allah nak nak. Semoga Kak cepat sihat lah. Harap-harap balik ni buat macam tu. Maknanya sentiasa duduk dekat lah benda ni. Spray. Bila rasa gatal je, rasa nak batuk je spray. Sekali tak apa. Bukan kata 4 kali makan tu. 4 kali makan tu 4 kali itulah. Tapi bila rasa nak gatal je, rasa gatal je, harap-harap kita jumpa akan datang nanti. Benda ni selesai lah. Kita harap betul. InsyaAllah tuan. Baik, terima kasih.